Okey, bersama dengan Haji. Haji, apa khabar Haji? Baik, alhamdulillah. Dari rumah kau apa Haji? Ha? Dari rumah kau apa? Dari rumah saya tadi awal sebenarnya. Ha. Lepas tu ambil ni. Mamat ni lambat. Oh, yang gundul ni. Ha, gundul ni. Gundul jagu ah. Ha. Ambil gambar video tu. Ha. Special. Yeah. Special daripada wak ke. Jangan main-main. Macam-macam ada. Yalah. Macam-macam ada kat sini, yeah. Barisan Hall. Terbaik. Yeah. Okey, baju. Okey, baju dia. Video. Ulang tahun perkahwinan malam ni. Kena ada tepung tak? Kena ada tepung tak? Ada ke? Ha. Makan. Jom. Tutup, ambil video anu gambar-gambar. Tak. One, two, three. Jom datang. Jom.